Sindiket penyeludupan yang bergiat aktif di Sempadan dikesan sanggup membeli bot pancung berkelajuan tinggi bernilai ratusan ribu ringgit bagi membawa barangan seludup. Bot pancung berkenaan akan disimpan di negara jiran bagi mengelak tindakan dikenakan memandangkan aset terbabit tidak didaftarkan. Malah dengan menggunakan bot pancung itu juga, kumpulan penyeludup akan menyamar seperti individu melakukan aktiviti memancing bagi memantau dan melihat pergerakan pihak berkuasa. Pengarah Agensi Berkuasaan Maritim Malaysia, Kelantan Kapten Maritim Irwan Shah Soahdi berkata, sepanjang tahun ini saja pihaknya merampas 3 bot pancung dipercayai milik sindiket penyeludupan. Katanya menerusi rampasan yang dilakukan, bot berkenaan digunakan untuk muatan rokok seludup dan dipercayai ia digunakan untuk mengangkut pelbagai barangan seludup, bukannya tertumpu kepada rokok semata-mata. Modus operandi yang dilakukan, barangan seludup dipercayai dimuat dalam bot lain terlebih dahulu sebelum ditukar kepada bot pancung di lokasi tertentu. Menurutnya, bot pancung yang digunakan mereka adalah berkelajuan tinggi sehingga 80 km sejam memandangkan terdapat 3 enjin dengan setiap satu 200 kuasa sekuda. Setiap satu enjin terbabit bernilai RM70,000, manakala harga bot pula sekitar RM80,000 untuk kos bagi sebuah bot termasuk enjin adalah RM290,000. Jelasnya lagi, selepas bot berkenaan digunakan untuk aktiviti penyeludupan, mereka akan menyimpannya di sebelah Thailand bagi mengelak tindakan dikenakan kerana tidak didaftarkan.